Berbaki 5 hari lagi menjelang perlembaan basikal Letua de Langkawi LTDL 2020, skuad negara nampaknya sudah pun tidak sabar lagi untuk mempamerkan kayuhan bertenaga di halaman sendiri. Antara yang menampilkan keazaman tinggi, bekas Raja Pecut 2010, Anwar Manan yang kembali menyarung jersi kebangsaan selepas kali terakhir bersama skuad negara pada tahun 2009. Anwar Manan antara 6 pelumba yang terpilih mewakili skuad kebangsaan selepas menjalani sesi pemilihan siang tadi. Selepas 11 tahun tidak menyarung jersi negara, pelibat pelumba kelahiran Kuala Terengganu itu pastinya dinanti-nantikan seluruh peminat tempatan berikutan reputasinya selaku pelumba pertama negara yang muncul juara peringkat dan memenangi gelaran Raja Pecut pada LTDL 2010. Tim Malaysia semua local rider. Jadi kalau kita tengok daripada compare dengan tim lain yang kelab lain, daripada Malaysia pun dia mix dengan foreigner. Jadi bila tim Malaysia ni penonton dan peminat sukan tanah air lebih tertumpu kepada tim Malaysia ni. Dia nak tengok level mana rider Malaysia beraksi. Jadi bila saya sarung jersey Malaysia ni, semangat tu lain sikit lah. Kita bawa nama Malaysia. Selain Anwar, 5 lagi pelumba kebangsaan turut memiliki kelebihan dan kepekaran masing-masing. Mereka ialah Ketua Pasukan Nik Muhammad Azwan Zulkifli, Sufian Nabil Omar, Muhammad Amin Muhammad Kamal, Izzat Helmi Abdul Hali dan pelumba muda Muhammad Daniel Haikal Edi Suhaidi yang pertama kalinya berkayuh di LTDL. Skuad kebangsaan mahu mempertahankan gelaran kedua terbaik Asia pada edisi kali ini. LTDL 2020 yang dijadual dari 6 hingga 15 Februari ini akan menjelajah Sabah dan Sarawak serta beberapa negeri di semenanjung Malaysia antaranya Terengganu, Pahang, Kuala Lumpur, Perak dan Kedah.